Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan saya Sujace. Hari ini kita akan mengetahui tentang makanan tradisional di Sabah. Makanan yang pertama ialah burasa. Burasa merupakan makanan tradisional bagi kaum Bugis. Burasa diperbuat daripada beras pulut. Daripada beras pulut, santan yang dibalut dalam daun pisang dan dimakan bersama rendang, ayam masak merah dan lain-lain. Rasanya berlemak sehingga menjilat jari. Nyam-nyam. Ialah latuk, merupakan sejenis anggur bajau yang dikenali sebagai anggur laut. Kasturi dan cili yang diperbuat daripada ulaman. Dan kita nak buat latuk ni kena perlukan limau pada latuk dan untuk menghilangkan rasa harum. Rasa ni apa? Nombor tiga ialah putu. Putu merupakan makanan tradisional kaum Sulu dan Batang. Dan dia dimakan bersama dengan bakar, serutan, sayur-sayuran dan makanan laut yang lain. Sekiranya sedikit kenyang dan rasanya bagi masyarakat Kadazan Dusun dikenali sebagai salad ikan mentah kerana dihasilkan daripada campuran ikan mentah, cili, bawang, halim dan sebagainya. Nombor lima ialah bersama ikan, sayur-sayuran. Tawar bergantung dimakan bersama lauk pauknya. Sekian, terima kasih.